Okay, actually I baru je masuk dalam bilik. Dan apakah ini? Terkejut dan tadi masa lampu tertutup ni kan, macam ada surprise ya. Menakutkan. Sumpah, I tak tahu apa, terkejut I. How wonder ni, ni mesti kerja laki I ni. Wuih, Masya Allah. Tolong pegangkan kamera untuk I. Excited sangat ni. Dada, apakah ini? Thank you. I nampak. Sorry, tak ada rap. Sorry sampai awal. Masya Allah. Thank you sayang. Sorry sampai awal. Ni soket I tak payah buka sebab I dah tahu dah dalam dia rupa macam mana. I simpan for our new house, okay? Can I? Oh my god, terbalik-balik dah telekong. Thank you. Tapi ni bukan untuk I, nanti masa bagi you juga. Mudahkan you. Oh, thank dah you. Dah, dia baru bangun tidur. Ha, tengok tu dia bawa apa. What do you want? Oh my god, the chill one. Dia sok mo nak 100% bird's nest. Nampak ni 100%.